salam sejahtera dalam video ini saya akan kongsikan cara penggunaan fung tab object Di kalau dilihat semua fungsi-fungsi ini dia tidak aktif sebab kita tidak ada objek dalam persekitaran 3d builder jadi kita kena masukkan dulu satu objek misalnya piramid lepas itu tekan kepada objek tab Kita lihat satu persatu. Fungsi duplicate maksudnya kita hasilkan satu lagi objek yang sama. Contohnya sekarang saya tekan butang duplicate. 3D Builder akan hasilkan satu objek yang sebiji serupa, sebiji serupa sama di sebelah objek tersebut. Jadi ini adalah cara yang lebih senang untuk menghasilkan beberapa objek dengan masa yang singkat. Fungsi yang kedua ialah copy. Copy caranya adalah sama dengan duplicate sebenarnya. Di mana kita boleh uh, klik kepada objek-objek yang kita hendak, kita boleh klik copy tetapi dia tidak akan keluar. Dia hanya copy saja. Kamu perlu klik lagi butang pass barulah 3D Builder sediakan objek tambahan ok, saya tekan dulu di select kita tengok pula apa kegunaan untuk cut jikalau saya tekan kepada objek ini saya tekan cut 3D Builder akan Keluarkan objek ini, keluarkan piramid ini daripada persekitaran saya, tetapi saya boleh tekan paste lagi untuk kembalikan apa yang saya telah padam tadi. Jadi, cut sebenarnya maksudnya adalah keluarkan daripada persekitaran. Lepas itu, kita boleh tetap balik, dan butang delete ialah kita padam. Padam objek tersebut. Kita lihat lagi fungsi untuk settle. Saya tekan sekali untuk piramid ni untuk tunjukkan untuk tunjukkan anda tentang fungsi settle ni. Saya perlu alihkan ataupun gerakkan piramid ni sehingga dia bergantung. Jadi kadang-kadang kita kamu kami akan menghadapi masalah untuk meletakkan barik lagi piramid ini ke lantai di persekitaran kita. Jadi butang settle ini dapat membantu anda meletakkan objek ini ke lantai dengan cepat. Kamu hanya perlu klik settle, lepas tu klik lagi butang settle di sini, maka objek kamu akan letak di lantai secara otomatis. fungsi mirror pula mirror macam kaca, cermin apabila kamu tekan dia sebenarnya akan pusing tetapi dalam kes ni kita tiada apa-apa yang ditunjukkan atas permukaan piramid jadi kita tidak nampak dengan ketara tentang apa yang dimaksudkan dengan mirroring tetapi jikalau saya gerakkan objek piramid saya ke sini lepas tu saya stick semua piramid saya, saya tekan mirror. Kamu akan nampak dia bergerak. Sebenarnya, dia hasilkan satu cermin di antara tiga objek ini. Lepas tu apabila kamu klik fungsi mirror ini, dia akan pantul-pantul apa yang telah kamu uh, lakukan tadi. Manakala yang major pula Major maksudnya ukur Apabila kamu tekan butang major Kita boleh ukur Kawasan Mungkin bucu di sini Bucu untuk piramid ni Hingga Sini Bucu di atas Ujung piramid Dan dia akan tunjukkan Ketinggiannya Bukan, sorry Dia akan tunjukkan Jarak dentala bucu ini ke bucuni adalah 48.83 mm. Kita boleh ukur juga bucu antara sini ke sini. Jadi ditunjuk 41.14 mm. Ataupun Bucu di atas antara piramid nah, silap, atau kita boleh ukur bucu di antara piramid. ya kalau ini salah kamu hanya perlu klik dan drag untuk membetulkan jadi jarak antara bucu ini dan bucu ini adalah 60.20 mm jadi itu saja untuk video ini untuk video yang seterusnya kita akan belajar tentang edit